Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share. Untuk Kuala Lumpur, Mahkamah Tinggi menetapkan 11 Julai untuk mendengar permohonan bekas Perdana Menteri Muhyiddin Yassin membatalkan 4 tuduhan salah guna kuasa ke atasnya. Hakim Jumil Husin menetapkan tarikh itu selepas pengurusan kes dihadiri pihak pendakwaan dan peguam mewakili Muhyiddin hari ini. Hakim juga mengarahkan pihak-pihak untuk memfailkan hujahan bertulis sekurang-kurangnya 2 minggu sebelum tarikh pendengaran kes. Pada 19 April, Pengerusi Bersatu itu memfailkan permohonan agar mahkamah membatalkan tuduhan dan membebaskannya. Dia juga mahu semua prosiding di mahkamah session di mana dia didakwa ditangguhkan sementara menunggu keputusan permohonan pembatalan tuduhan tersebut. Dalam permohonan itu, Muhyiddin berkata tuduhan tersebut tidak menunjukkan sebarang salah laku mengikut Seksyen 23-1 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009. Katanya tuduhan itu juga merupakan satu penyalahgunaan proses dan tidak mempunyai butiran mengenai bagaimana beliau menyalahgunakan kuasa sebagai Perdana Menteri antara Mac 2020 dan Ogos 2021. Tuduhan-tuduhan berkenaan berkait program Jana Wibawa mendakwa Muhyiddin berusaha mendapatkan RM232.5 juta untuk Bersatu. Pada 10 Mac, Muhyiddin mengaku tidak bersalah selepas tuduhan dibacakan terhadapnya di mahkamah session di sini di hadapan Hakim Azura Alwi. Muhyiddin yang juga pengerusi Perikatan Nasional PN didakwa melakukan 4 kesalahan salah guna kuasa di pejabat Perdana Menteri Putrajaya antara 8 Februari dan 20 Ogos 2021. Bagi tuduhan pertama, dia didakwa menggunakan jawatannya untuk mendapatkan rasuah RM200,000 daripada sebuah syarikat untuk partinya. Bagi tuduhan kedua, dia didakwa menerima RM1 juta untuk partinya daripada Neptunis Sdn Bhd.